Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Syafal Bakrin Haji Suhaili. Dan saya Nur Baizura Andy. Berita-berita utama malam ini. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertua Negara Brunei Darussalam berkenan berangkat menyempurnakan penganugerahan anak kunci rumah di bawah skim perumahan negara bagi daerah Brunei dan Muara dan daerah Tutong. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia juga berkenan berangkat melawat beberapa institusi pendidikan, kediaman pembangku ketua kampung dan rumah penerima kunci. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia berkenan menghantar titah-titah perutusan tahniah bersempena dengan ulang tahun Hari Kemerdekaan Malaysia. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Wad Daulah, ibni almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Saadul Khadiwaddin, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, pagi tadi berkenan berangkat menyempurnakan penganugerahan anak-anak kunci rumah di bawah skim perumahan negara bagi daerah Brunei dan Muara dan daerah Tutong. Majlis penganugerahan berlangsung di Sekolah Menengah Saidina Hassan. Keberangkatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia dijunjung oleh Yang Berhormat Datu Seri Setia Awang Haji Muhammad Juanda bin Haji Abdul Rashid, Menteri Pembangunan, dan Yang Berhormat Datu Seri Setia Awang Haji Ahmadin bin Haji Abdul Rahman, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Bacaan Surah Al-Fatihah dipimpin oleh Awang Haji Sahrin bin Haji Kadih, Hakim Mahkamah Rendah Syariah. Pengiran Muhammad Amir Mubarak bin Pengiran Haji Hashim, pemangku pegawai daerah Brunei dan Muara, dalam sembah alu-aluan antara lain menyifatkan penganugerahan tersebut memberikan tempat berteduh lebih selesa kepada para penerima. Kehidupan dan tempat berteduh yang lebih ke bawah Duli Yang Maha Mulia berkenan menyempurnakan penganugerahan anak-anak kunci rumah kepada 440 penerima bagi daerah Brunei dan Muara dan daerah Tutong. ...397 penerima dari daerah Brunei dan Muara dan 43 penerima dari daerah Tutong diperuntukkan rumah jenis teres, unit pangsapuri, rumah jenis kembar dan rumah jenis kluster. Allahumma
Doa selamat dibacakan oleh Hakim Mahkamah Rendah Syariah. Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Selesai menyempurnakan penganugerahan anak-anak kunci rumah ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berangkat melawat 3 buah institusi pendidikan. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia mula-mula berangkat ke Sekolah Menengah Sayyidina Hassan. Keberangkatan Baginda dijunjung oleh Yang Berhormat Datin Seri Setia Dr. Dayang Hajah Romaizah binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan. Dengan keramaian lebih 1,000 pelajar, sekolah ini menyediakan pendidikan menengah aliran biasa dan kelas pra-vocational. We have 4 stations here. Oh. We are doing observation about this. Thank you.
Yang ini 4 deputat yang mana dijadikan satu parti. Sekolah Rendah Sengkurong yang mempunyai keramaian 580 pelajar menjadi persinggahan baginda seterusnya. Sekolah Rendah Awang Haji Muhammad Yusof Kampung Katimahar turut mendapat perhatian baginda. Misi sekolah mendidik pelajar melalui pengajaran dan pembelajaran yang berkualiti.
Kebawah Dulia Maha Mulia seterusnya berangkan ke rumah pemangku Ketua Kampung Lugu dan Kampung Ketimahar dan rumah-rumah penerima anak-anak kunci rumah teres di bawah Perumahan Negara Kampung Lugu. Selalunya ada uang datang ke rumah, ada kunci bawa kadai ku. Ani dulu tuan musing di Jerudong, dari kampung. Kediaman Awan Haji Bujang bin Haji Abdul Ghani, pemangku Ketua Kampung Lugu dan Kampung Ketimahar, mula-mula dilawati oleh Baginda. Ini diikuti dengan keberangkatan ke rumah-rumah penerima jenis teres di bawah skim Perumahan Negara Kampung Lugu. Dibina di atas tapak seluas 165 hektar, konsep pembinaan unit teres ini menjurus kepada gaya hidup lestari. Orang ada 6 orang, anaknya 5. Terima kasih kepada Dulia, terima kasih. Eh, siapa ya? Okey, okey. Ya, satu desa. Baginda mengakhiri keberangkatan dengan majlis santam tengah hari di Royal Berkshire Terindak di Polo, Jerudong.
Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Mu'izzaddin Wat Daulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairiwaddin, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam telah berkenan menghantar titah-titah perutusan tahniah kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim. Dan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia serta Kerajaan dan Rakyat Malaysia bersempena dengan ulang tahun Hari Kemerdekaan Malaysia kali ke-67. Pada menjunjung titah perintah ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Mu'izzaddin Wat Daulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'adul Khairiwaddin, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Dengan ini, Jabatan Perdana Menteri memaklumkan bahawa Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam telah mengurniakan titah perkenan bagi pelantikan Yang Mulia Datin Paduka Dr. Odeng Haja Nurlila binti Datuk Paduka Haji Abdul Jalil, Timbalan Pengerusi Suruhanjaya Perkhidmatan Awam, Pejabat Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Jabatan Perdana Menteri untuk dilantik menjadi Pengerusi Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Pejabat Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. Tarikh pelantikan pegawai berkenaan berkuat kuasa mulai hari Ahad 27 hari bulan Safar 1446 bersamaan 1 September 2024. Keprihatinan dan pemudulian berterusan Kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia memastikan rakyat dan penduduk dapat hidup dengan selesa dan sempurna. Para penerima kunci rumah tidak dapat menyembunyikan perasaan terharu apabila memiliki kediaman sendiri. Kerajaan Baginda terutama di dalam menyediakan kemudahan asas dan keperluan penting bukan sahaja mencerminkan kasih sayang Baginda yang tidak berbelah bahagi kepada rakyat, tapi juga telah memberikan impak positif dan meningkatkan kualiti hidup. Infrastrukturnya boleh jua, dia memuaskan jua, okeylah semualah. Saya ucapkan menjunjung kasih kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah atas pengurniaan ini kepada rakyat. Aku dapat rumah ini kan, Allah gembira benar, ya orang. Nak aku tergambarkan bah, ya orang gembira. Lama aku menunggu. Merasa gembira dan terharu kerana dapat di perumahan Lugu Atok. Kemudahan alhamdulillah sangat selesa dan kira nanah jiran-jiran pun alhamdulillah semua baik-baik semua dan bekerjasama semua. Celik kewangan penting dalam pembangunan negara dan sebagai kunci kepada kebebasan kewangan dengan membolehkan orang ramai mengurus kewangan mereka dengan bijak, mengelakkan hutang berlebihan dan membuat keputusan kewangan yang baik dalam kehidupan seharian. Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Ang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua, menggariskan perkara tersebut semasa Majlis Pelancaran Financial Fund Fair Brunei Darussalam Central Bank BDCB. Daripada aspek ekonomi negara, apabila individu dan perniagaan membuat keputusan kewangan yang bijak, mereka cenderung untuk berbelanja dengan lebih berhemah, lantas membawa kepada kestabilan ekonomi. Pelaburan yang bijak pula
membantu penggerakan dana ke sektor yang lebih produktif, menyumbang kepada inovasi dan meningkatkan produktiviti. Majlis diselajurkan dengan pelancaran aplikasi BDCB baharu yang menawarkan pelbagai ciri interaktif yang direka untuk meningkatkan akses kepada sumber-sumber yang disediakan oleh BDCB. Juga hadir Yang Berhormat Datin Seri Setia Dr. Deng Haji Rumaiza binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan selaku pengerusi Majlis Kebangsaan Celik Kewangan. Berlangsung di Jerudongpang, Kelantan selama 2 hari, acara menawarkan pelbagai aktiviti-aktiviti interaktif bagi mempromosikan kemahiran dan pengetahuan penting berkaitan pengurusan kewangan. Majlis Perundingan Kampung Lumut 2 dengan kerjasama Majlis Perundingan Kampung Lumut 1, Kampung Sungai Liang dan Rancangan Perumahan Negara Kampung Lumut menganjurkan Pesta Pantai 2024 selama 3 hari. Diadakan bersempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia ke-78, pelancarannya berlangsung semalam di Pantai Peranginan Lumut. Perasmiannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Awang Saleh bin Haji Osman, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Berbagai acara dan aktiviti diaturkan sepanjang pesta yang diadakan sehingga esok, termasuk persembahan seni kebudayaan, sukan ria, riadah berbasikal. Lebih 30 petak gerai jualan disediakan bagi para peniaga mengetengahkan produk masing-masing. Jabatan Belia dan Sukan Cawangan Daerah Tutong dengan kerjasama Malam Minggu Pusat Belia MMPB mengadakan program jangkauan masyarakat Indahnya Berbagi Menuai Berkah dengan projek Donate Your Boots for Roots. Majlis pelancarannya berlangsung di Kompleks Sukan Tutong pagi tadi. Pelancaran projek disempurnakan oleh Dayang Haji Umi Kalsum binti Haji Abdul Karim, pengarah Belia dan Sukan. Projek seumpamanya merupakan inisiatif untuk membantu golongan sasaran dengan mengumpulkan kasut-kasut bola dari orang ramai di kotak sumbangan yang ditetapkan di keempat-empat daerah. Kotak sumbangan tersebut diletakkan di Kompleks Sukan Tutong, sementara daerah Brunei dan Muara di ruang galeri sukan daerah Temburong di Kompleks Sukan Temburong dan daerah Belai di Kompleks Sukan Momong. Sumbangan diterima sehingga 15 November 2024. 65 orang mualaf daerah Tutong menyertai program tarbiyah bersama mualaf. Program sempena Ilal Hijrah Anjuran Pusat Dakwah Islamiah Kementerian Hal Ehwal Ugama melalui bahagian pembangunan mualaf, tarbiyah mualaf dengan kerjasama unit dakwah daerah-daerah. Tarbiyah menjauhi amalan kurafat dan tahayul disampaikan oleh pegawai unit kawalan akidah dan penyelidikan, bahagian penguatkuasa ugama, Jabatan Hal Ehwal Syariah, Kementerian Hal Ehwal Ugama. Majlis diadakan di Kompleks Dewan Kemasyarakatan Daerah Tutong. Tujuh buah kumpulan belia dan beliawanis Masjid Senegara menyertai peraduan kuis Hijrah 1446 bagi belia Masjid Senegara. Menjuari pertandingan kumpulan belia Masjid Kampung Kupang, daerah Tutong. Peraduan dianjurkan oleh Pejabat Hal Ehwal Masjid daerah Tutong dengan kerjasama bahagian perpustakaan Jabatan Hal Ehwal Masjid serta Ahli Jawatan Kuasa Tamir Masjid Rancangan Perumahan Negara Bukit Beruang daerah Tutong. Peraduan antara lain bertujuan memupuk semangat cintakan ilmu agama. Acara sempena sambutan Ilal Hijrah diadakan di Masjid Rancangan Perumahan Negara Bukit Beruang daerah Tutong. ...33 premis majikan yang berdaftar diperiksa semasa lawatan Tabung Amanah Pekerja TAP melalui unit penguatkuasaan ke beberapa premis perniagaan di sekitar kawasan Kompleks Perniagaan Kampung Kiarong baru-baru ini. Semasa pemeriksaan, dua pekerja tempatan belum lagi didaftarkan dan dicarumkan ke Skim Persaraan Kebangsaan SPK. Para majikan terus diingatkan untuk mendaftarkan dan membayar caruman pekerja-pekerja
yang layak iaitu pekerja yang terdiri daripada rakyat dan penduduk tetap negara Brunei Darussalam yang mencukupi syarat. Ini termasuklah pekerja sementara, pekerja berkontrak, pekerja bergaji hari dan pekerja di dalam tempoh percubaan. Jika melanggar akta, majikan boleh didenda tidak lebih RM3,000 bagi kesalahan pertama dan tidak lebih RM10,000 bagi kesalahan kedua dan seterusnya. Sekurang-kurangnya 140 pelajar termasuk pelajar berkeperluan khas dari 9 buah sekolah rendah di daerah Blain menyertai Festival Olahraga Kanak-kanak Sekolah Rendah bagi Kluster 6. Festival Anjuran Bahagian Jasmani dan Rekreasi Jabatan Pendidikan Kurikulum Kementerian Pendidikan adalah bagi memperkenalkan aktiviti sukan yang sesuai dengan keperluan perkembangan fizikal dan merangsang pertumbuhan kanak-kanak. Acara diadakan di Sekolah Menengah Pengiran Jaya Negara, Pengiran Haji Abu Bakar, Kuala Belain. Pasukan Maktab Duli Pengiran Muda Al-Muhtadi Billah meraih tempat ketiga bagi kategori wanita dalam kejohanan bola keranjang antara sekolah-sekolah. Sementara itu, Sekolah Antarabangsa Jerudong memenangi tempat ketiga dalam kategori lelaki. Dalam perlawanan penentuan bagi kategori wanita di gelanggang bola keranjang BBA Batu Bersurat Gadong semalam, Maktab Duli Pengiran Muda Al-Muhtadi Billah menang 41-21 ke atas St. Andrews. Sementara itu, dalam perlawanan bagi kategori lelaki pula menyaksikan Sekolah Antarabangsa Jerudong berjaya menewaskan Maktab Duli Pengiran Muda Al-Muhtadi Billah 80-71. Liga Perdana Singapura. Pasukan Brunei DPMMFC meneruskan saingan menentang Tanjung Pagar United FC malam ini. Perlawanan sedang berlangsung di Stadium Negara Hasanal Bolkiah, Berakas.